Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT. Hari ini Kek Media berkesempatan sebelum satu hari lagi Ramadan untuk berkongsi resepi lempeng kelapa yang memang jadi makanan sarapan pagi buat keluarga kami. Memang dah sangat-sangat biasa dan alhamdulillah kegemaran Mak Nida juga. Okey, hari ini bila Kek Mila tunjukkan, sebab sebelum ni Kek Mila pernah berkongsi resipi lempeng biasa saja. Waalaikumsalam. Hai Aida, terima kasih. Hai, okey. Sebelum ni memang pernah berkongsikan, tapi sebelum tu tak letak kelapa. Sebab anak ni dia tak makan kelapa. Jadi kali ni Mila campurkan je. Diorang pun dah besar. Alhamdulillah diorang dah boleh telan sahaja. Okey. So bahan-bahan yang kita perlukan adalah untuk tidak membuang masa, sebab hari ni Kek Mila nak bagi dua resepi lempeng dan kari daging. Lempeng cicah dia dengan kari daging Okey. Apa nama tu, boleh dengan sambal, lagi sedap sambal sebenarnya. Tapi kari daging ni bolehlah kan. Untuk bulan Ramadan yang menjelang tiba ni, lempeng, Kek Mila bagi resepi lempeng ni boleh masak bila malam-malam lepas kita terawih tu, kita masak, kita buat dulu. Lepas tu kita simpan dalam bekas. Besok buat kari daging. Buat apa tu? Buat sambal. Sambal ikan bilis. Boleh cicah untuk sahur nanti. Ini pun antara resepi sahur yang paling laku bila bulan Ramadan di keluarga kami lah. Okay, ini adalah kelapa parut. Kalau boleh, bila kita pergi beli kelapa parut tu, kita minta yang putih sahaja. Jangan kadang-kadang bila orang tu parut, dia sampai yang kerak-kerak tu pahit. Kalau boleh ambil. Ataupun cakap, yang saya nak buat kuih punya. Hai, assalamualaikum. Ramai dah masuk. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Waalaikumsalam. Terima kasih. Kek Mila tak minta banyak. Kek Mila minta cuma like, love dan share. Terima kasih supaya kita berkongsi berkongsi resepi ni dan berkongsi amalan kebaikan yang Kek Mila kongsikan. Semoga kita sama-sama dapat. Sharing is caring. Kan? Okey, ini adalah kelapa parut. Kek Mila ulang lagi sekali, minta yang putih saja, okey? Malam beli ni. Baik lagi. Cium lagi sekali. Tak cukup nak cium orang. Cium kelapa pula Okey, ni tepung gandum. Waalaikumsalam, Nur Atika. Hai Hani Sally. Hai. Okey, thank you love. Tepung gandum. Kek Mila pakai Faiza. Tepung gandum. Tak tahulah, memang suka sangat pakai Faiza. Telur sebiji. Air perlu. Air. Garam. Garam Kek Mila dah habis. Muhammad Nazli, kalau you dengar, tolong garam. I bukan geram, garam. Garam I dah habis lah sayang. I tadi nak keluar takut lambat. Waalaikumsalam Naimah. Hai Naimah. Selamat berpuasa sayang. Naimah ni pernah datang ke kedai Milia. Terima kasih Naimah. Orang mana Naimah ni? Jauh dia datang. Semata-mata nak jumpa Kek Milia dan makan nasi biryani Haji Tami. Tu garam dah habis. Tak apalah sikit saja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Kek Milia tak minta banyak. Kek Milia minta tolong like, love dan share. Terima kasih supaya kita boleh ramai-ramai dapat ilmu lempeng ni. Hai Kak Emilia comel. Alamak, comel ke? Comot sayang. Cahaya bunga. Awak lagi comel sebab ayat awak cahaya dan bunga. Okey, Kak Emilia terus buat Kak Emilia suka Kak Emilia tak pernah. Kak Emilia kota tinggi Naimah Johor. Okey, terima kasih. Kak Emilia tak pernah sukat. Kak Emilia selalu memang jenis yang letak-letak saja. Letak-letak kita tengok cair dia. Tapi kali ni kita sama-sama sukat sayang semua Kita sama-sama sukat, lepas tu kita tulis. Boleh Boleh. Hai, selamat berpuasa. So Kak Emilia doakan semoga bulan Ramadan kali ni lebih baik daripada bulan Ramadan tahun lepas untuk sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Okey, kita masukkan bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya latifan bil khalqi, ya aliman bil khalqi, ya khabiran bil khalqi, utuh bina ya latif, ya alim, ya khabir. Ya Allah, pemudahkanlah ya Allah. Assalamualaikum Mila, lama tak tengok live Mila, tiba-tiba hilang. Sekarang dapat tengok lagi, nampak macam berisi sikit. Ramai cakap Kak Mila dah berisi ni. Tak apa.
Bersih lah, bersih. Ramai cakap tak jumpa live Kak Mila eh. Pelik juga kan? Okay. Oh, mungkin sebelum ni Kak Mila live di Haji Tambi kot. Satu. Ikut eh. Dua. Empat eh. Tiga. Terabur. Tiga. Eh, salah. Sekejap eh, tengok eh, tengok eh. So, tiga. Kelapa satu. Cawan juga. Kelapa satu cawan, okey. Tengok, tengok. Kak Mila minta, Kak Mila tak dapat jawab sekejap sebab Kak Mila tengah konsentrasi. Fokus, fokus. Masuk. Kelapa masuk. Telur, telur. Kenapa Kak Mila suka asingkan? Sebab Kak Mila pernah terkena telur tembelang. Bukan kena diri, tidak. Terkena bila kita dah masuk nak buat kek ke buat apa kan. Kak Mila termasuk dan habis rosak. Habis rosak susu sebelang. Okay. So, so eh, telur. Telur ni okay. Tadi tiga tepung. Boleh. Tiga tepung. Sekejap, kacau dulu. Tiga tepung. Kacau eh dulu eh, tengok eh. Tiga tepung tadi. Tiga air lah. Tiga air. Kita kat blender eh, nanti kita minta tolong Ira blenderkan. Okay, kita tengok sampai dia ni tiga tepung, tiga air eh. Sekejap eh. Ira blend dulu. Eh, garam. Garam, garam, garam. Garam. Allahumma salli ala Muhammad. Sekarang kari Mila memang tak wow. Tak pegang Mila pergi lari beli tu. Mila tak dapat nak tarik sebab tadi lambat. So kita tunggu Ira blend eh. Sekejap. Nanti Mila tunjukkan kepekatan dan kecairan dia eh. Kita tengok. Lemak. Mila tak suka kotor-kotor ni. Belengas. So memang nak lelap. Sebaik ada. Apa tu? Boleh dah? Okey, tak boleh nanti kita tambah air. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang baru masuk. Kita tak minta banyak sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Tolong like, love dan share. Okey? Live Kak Mila ni. Okey? Terima kasih sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Semoga pahala berkongsi resepi ini. Kita share. Kan? Kita tunggu sekejap eh. Sebab memang sebelum ni Kak Mila pernah bawa tapi nak tarik meja. Salam sahabatku, Ramadan. Tambah air. Ira cakap, tambah air. Tambah air. Ira cakap. Pekat lagi. So, tadi. Eh, ni pekat eh. Pekat. Tambah lagi eh. Berapa? Satu. Eh. So, berapa eh tadi? Waalaikumsalam. Selamat menyambut bulan Ramadan. Okey, campur. Terima kasih. So, tadi berapa? Dah empat eh? Betul tak? Empat. Betul tak empat air eh? Nanti siapa yang baik, siapa yang baik hati, siapa yang baik hati, cekebum, cekebum. Tolong Kak Mila tuliskan apa tu resepi tu tadi. Eh, yang Kak Mila sukat. Sebab Kak Mila sumpah tak pernah sukat. Kak Mila main agak-agak je. Tapi sebab Kak Mila nak berkongsi resepi kepada sahabat-sahabat, Kak Mila sukat. Kalau tak, blend-blend. Okey ni, okey ni lah. Blend-blend ni, okey ni. Okey lah. Belum eh. Sikit lagi lah. Bila dia, bila dia, apa tu yang? Bila dia cair, dia lembut. Jadi dia lembut macam katalah, sampai petang pun dia lembut. Jadi kalau macam besok nak berpuasa kan? Bila kita nak bersahur kan? Lepas terawih,
Lepas kita baca Quran ke apa ke kan, kita dah boleh bancuh buat dulu malam sebelum tidur. Lepas tu sekejap. Oh, baiknya Ida, Ida. I love you, Ida, Ida. Terima kasih. Ah, okay. 3 cawan tepung, 1 cawan kelapa parut, 1 biji telur, garam dan 4 cawan air. Masuk ni airnya dah 4 cawan. Alhamdulillah. Terima kasih, sayang. Terima kasih, terima kasih. Okay, okay lah. Okay, so tengok . Macam ni rupa dia. So, 4 cawan air. Okay, so kita tengok macam mana nak buat. Angin, Masya Allah. Angin. Angin bayu. Angin laut ni. Bukan bayu sangat lah. Tak adalah bayu sangat. Okay. Kita tengok Kek Melan buat. Ni ada kelapa tadi. Kelapa berterbangan kelapa. Terima kasih sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Terima kasih kerana sudi menonton live Milia ni. Hari ni adalah resepi lempeng kelapa dan kari daging terima kasih sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Okay, kita tengok ni kita kuali, kita dah panas. Ambil minyak macam ni. Minyak macam ni, kita letak. Ada apa tu, ada tu. Kalau tak ada ni boleh pakai tisu juga Ira. Kalau tak ada lah, janganlah sibuk-sibuk nak cari. Besok dah lah nak Ramadan. Besok bau nak, ala abang, ala kak, ala mak. Saya nak cari berus macam Kak Emilia ni, tak usahlah, pakai tisu pun boleh. Kan Ira pakai tisu pun boleh. Emilia pun kadang-kadang pakai tisu je. Jadi kalau tak ada, tak apa. Janganlah hari ni barulah awak nak mencari-cari. Besok-besok boleh cari berus ni, dek. Tak penting sangat pun. Okay, meh Ira masuk. Kak Emilia minta assistant. Siti Hurairah. Ni adik Kak Emilia. Dia kurang pendengaran. Dia okay you tapi okay. Alhamdulillah. Jom. Dah, boleh? Sini. Boleh. Okay, cakap Ira. Hai. Tengok live kat hospital ni. Masya Allah. Kak Aziza Hassan, kenapa pergi hospital? Melawat ataupun berubat? So Mila doakan semoga dipermudahkan Kak Okay, Irah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallallahu salim. Guna daun pandan lagi wangi. Ya ke? Oh, Mila tak pernah pula guna daun pandan. Oh, pakai daun ni Kak Oh, bagus. Daun pandan ada tu. Naklah Kak, nanti lepas ni Mila nak cuba. Mila tak tahu, setiap kali live Mila mesti kucing interframe. Kalau tak kucing interframe, nanti lori apa tu, aiskrim. Okay, boleh lah. Kita tengok Ira. Kita nak minum air lah. Cik Mila tadi kehausan sebenarnya. Angan minum air sekejap Haus. Angan nak masukkan ke? Belum. Siapa yang selalu yang bising-bising Milia kata Milia banyak menjejer. Lepas ni Milia panggil Ira je lah. Ira tak nak bercakap. Okay. Oh, tisu tak elok guna daun pandan. So, okay Milia. Okay, kita dekatkan Terima kasih sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. So, tengok Tengok. Api kecil. Hai Milia, thank you. Sama-sama. Waalaikumsalam. Terima kasih. Tolong like dan share ya. Api kena kecil Tengok berapa lembut dia nanti. Belum. Tak ada angin. Oh, ada angin. Ira cakap belum. Ada angin, Anga. Dia kata. So, jadi dia tak berapa cantik angin. Apa tu dia tak berapa garing. Tak apa. It's okay, Ira. Jangan menangis. Tak ada apa.
Boleh eh, nampak eh. Nampak eh. Melia Kuali tu beli dekat mana? Dekat Go Shop. Kuali ni Mila beli kat Go Shop. Bukan Mila beli, Mak Mila. Mak Mila cakap, ah tu nampak dia dah nak garing tu. Dia dah kena rupa dia macam ni. Ah, nampak dia naik kebong-kebong. Ah, nampak, nampak. Masya-Allah, subhanallah, subhanallah. Nampak tak? Ha, jadi sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT, kalau ikut betul-betul resepi Milia ni, resepi kek Milia, resepi Emilia Tambi Husin, insya-Allah pasti menjadi dengan izin Allah SWT eh. Ha. Nampak. Oi, tu dia. Cantik dia, dia dia kena ada coklat-coklat sikit tu lah. Okey. Lempeng cicah sambal tumis. Ha, hari tu Milia buat sambal ikan bilis, sambal ikan bilis belimbing. Tapi hari ni Mila sharekan kari daging. Kejap lagi Mila akan kongsikan resepi kari daging. So cukup satu eh, sebab kita nak masuk kari daging nanti lambat pula. Nampak? Ha, ni maknanya dah siap lah. Ha, ni dah siap lah ni. Ha, nampak? Cantik tak? Cantik kan? Masya Allah, sedap lempeng kelapa. Ha, lembut. Bukan rupa lembut. Okay, so kita suruh. Nak tengok lagi ke? Nak tengok lagi satu ke? Buat lagi satu lah. Buat lagi satu. Lepas baru kita apa? Baru kita tu. Ha, nampak? Ni lah rupa dia. Ha, ni macam ni lah. Ada orang tanya, macam mana lempeng Kek Mila boleh cantik kan? Okay, ni lah rupa dia. Lembut. Sangat lembut. Ha, tu. Oh, panas. Oh, subhanallah. Panas. Oh, Allah, Allah, Allah. Ha, lagi satu dah. Lagi satu, eh? Lagi satu. Kita tengok cara. Pakai sendok bulat juga. Pakai sendok bulat, senang. Okey, pakai sendok bulat macam ni. Dia macam buat pancake juga. Ah, nampak cara dia. Okey, Mila akan buat dua je eh. Buat sekejap lagi kita nak terus buat lempeng kelapa. Kau tak kita buat kari daging. Kau tak lambat. Belum Mira kata. Ha, okey, boleh tak? Wow, Kuali Go Shop sama macam kita punya. Ha, itulah. Kuali Go Shop ni Mak Milia yang cakap. Mak Milia kata Milia. Apa tu Kuali Go Shop kan Milia mak tengoknya. Ah, ni cantik, ni cantik. Ni cantik, ni cantik. Ha, ni cantik. Baru nak promote Kuali Go Shop. Ha, nampak? Ha, dia akan rupa dia macam ni. Inilah cantik. Inilah rupa lempeng. Ha, nampak? Ha, sebab tadi angin kan? Tadi bila apa tu berangin, jadi nampaklah apa tu tak berapa cantik kejadian dia. Kejap lagi Ira pergi dapur sana, Ira sama buat. Mila akan buat kari daging. Cara Mila eh. Okey, nampak cantik kan? Alhamdulillah. Nanti Ira masak sana eh. Tak payah tutup, tak payah tutup. Alah, tak payah. Okay. So Ira akan teruskan. Boleh? Boleh? Panas. Panas, panas, panas. Ira. Ira, Ira tak biasa bermain dengan kepanasan. Okay. Okay. Sekejap eh. So, Kek Mila akan. Ni tadi lempeng yang tadi Ira dah masak. Nampak? Inilah. Kek Mila cakap panas. Sebab Kek Mila kata lembut. Dengan izin Allah SWT lembut. So kita mulakan dari sekarang. Kita nak masak kari daging. Okay? Serimuni. Serimuni. Masuk minyak. Minyak banyak sikit lah. Okay.
Ada resepi tak? Sedapnya. Ada dah bagi dah. Dah tadi Mila dah bagi dah. Ramai tadi dah share tadi. Ada Ida tak salah Mila. Dia dah tuliskan resepi tu. Resepi lempeng kelapa. Okay. Nampak eh tadi Mila dah bagi kongsi tadi resepi. Ha? Boleh tak? Boleh ikut tak? Ha. Okay. Okay. Ni Mila nak masak kari daging. Okay. Mila nak ambil barang dia. Tadi Mila dah rebus dahulu. Memang biasa Mila rebus dahulu daging. Mila kalau nak masak kambing atau daging, Mila rebus dahulu. Sebab Mila nak cepat, Mila nak memudahkan cara memasak Mila. Nak bulan Ramadan, kita nak kejar masa, kita nak banyakkan ibadah. Jadi cepat-cepat je. Jadi kita rebus dahulu. Kalau tak ada pressure cooker, boleh pakai rebus biasa je. Jadi daging ni dah separuh masak. Dah masak pun. Waalaikumsalam. Terima kasih. Tolong like dan share. Tolong Mila tak minta banyak. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT, tolong bantu Mila untuk kongsikan. Kongsikan live Mila ni . Supaya ramai sangat boleh dapat manfaat daripada perkongsian kita hari ni. Okay. So, ni adalah bawang merah, tomato yang dihiris. Halia bawang putih. Halia bawang putih. Cili. Serbuk kari. Kari daging . Serbuk kari daging. Assalamualaikum. Bila Mila rebus tadi, Mila tak buang air dia . Air dia ada . Tengok. Mila tak buang air dia . Cuka, siapa kenal Mila, Mila memang masak kari memang letak cuka. Bila kita letak cuka, dia akan tahan . Cuka, sebab Mila meniaga, siapa yang memang follow Mila daripada dulu, Emilia Tami Hussein, Mila memang sentiasa pakai cuka untuk kari Mila. Kari ayam, kari daging, kari itik, kari ikan tidak, kari ikan Mila tak. Cuma ayam saja, ayam, daging, kambing . Susu cair. Alhamdulillah. Macam mana nak lembutkan daging? Mila letak sudu. Tapi dalam pressure cooker tidaklah. Kalau kata Mila kena rebus rumah orang tu tak ada. Mila pernah juga masak di rumah kawan. Dia tak ada pressure cooker. Mila letak sudu. Dan Mila berdoa pada Allah SWT. Ya Allah, aku bukan sudu yang melembutkan daging. Jadi Mila akan bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billahi aliyyul azim. Ya Allah Tuhanku, kau bantukanlah aku, ya Allah, bukan gas, bukan apa, semua bantuan kau, minta kat dia lah . Minta kat Allah. Cuka ganti asam Jawa. Boleh atau asam keping. Asam keping lah. Okey, so kita masukkan ni yang kawan-kawan ni. Boleh, siapa yang tak dapat pakai cuka boleh pakai asam keping. Oh, minyak belum panas. Kena ada daun kari, tapi pokok daun kari dah mati. Daun pun tak sempat beli. Jadi Cik Mila pas tak ada daun kari lah. Kalau boleh daun kari lagi sedap. Okey. Kau nampak . Ya latifan bi khafi aliman bi khafi ya khabir bi khafi ikut bina ya latif alim ya khabir. Semoga Allah mempermudahkan. Itu dia dah tu, masukkan bawang. Masukkan bawang. Cik Mila memang suka bawang dihiris . Kalau siapa kenal Cik Mila, Cik Mila masak, siapa yang follow Cik Mila maksudnya live daripada dulu, kini dan selamanya, Cik Mila memang suka masak kari hiris bawangnya. Ni angin lah sayang . Angin. Nampak tak? Kepada sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT, kepada yang baru masuk, Cik Mila minta tolong like dan share. Love tak ada pun. Cik minta love ni. Mana love? Tak nampak pun. Alamak, tak jelas siapa yang dalam kuali. Sekejap. Thank you. Minta je dapat. Nampak. Irah.
Thank you. Thank you bagi Emilia Love lah. Ya Allah, terima kasih sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Terima kasih saya. Okey. Sebab berangin ni. Berangin jadi Emilia punya apa tu? Aku tak berapa nak garing. Halia bawang putih. Masuk. Tumis sampai wangi. Thank you love. Thank you. Mila panggil Ahmad love. Ha, Mila panggil anak-anak Mila. Anak-anak Mila yang biasa panggil anak-anak Mila love. Thank you. Ya Allah. Banyak love. Thank you. Dah share tak live Mila ni? Thank you. Okay. Nampak eh? Alright. Nampak. Sekejap. Angin lah. Tak apa. Angin menyejukkan hati dan badan. Tak boleh, dia tak boleh slide in camera. Dia ni tak suka bila vush macam tu. Daging tu berapa kilo? 1 kilo sayang. Daging tu 1 kilo. Camera pakai daging batang pinang. Mak dia dah siap dah. Camera ambil urat sikit, lemak-lemak sikit, nampak? Lemak-lemak ni yang sedapkan kuah ni. Ni urat, ni bagian urat. Urat sedap. Terima kasih siapa yang dah share. Semoga pahala perkongsian kita hari ni dapat sekali. Sayang Wawa. Ni urat, ni bagi urat. Nampak? Ni dah ada dah. Wangi. Subhanallah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Perempuan kena memperbanyakkan istighfar. Jadi kalau dapat resepi Kak Emilia ni, Kak Emilia minta, boleh frozen, simpan, masak. Siapa yang tak makan frozen tak apalah, siapa yang makan boleh apa tu? Boleh simpan. Kita dah masak dahulu. Cili. Kalau ada cili kering kisar pun boleh, cili ni pun boleh. Mana-mana boleh. Nampak? Baru nonton balik dari pasar. Waalaikumsalam Kamsina Salmi. Boleh tolong share tak? Dan bagi Milia love. Thank you. Boleh tolong share, mana tahu ada yang balik pasar boleh masak. Kak, nanti jangan delete video nak tengok resepi daging. Boleh. Kakak tak delete. Lagi dia patuh syariah kena untuk bijik. Saya dah buat kari kambing resipi dari Milia. Memang terbaik rasa dia. Thank you Milia. Alhamdulillah. Segala puji Milia kembalikan kepada Allah SWT. Baik Allah yang memberi Milia ilham untuk mendapatkan resipi-resipi macam ni. Terima kasih Suharul. Terima kasih atas feedbacknya. Semua luar biasa kebaikan Allah SWT. Allah sangat baik. Memberikan Kak Mila resepi ya, memberi Kak Mila ilham. Dan Alhamdulillah kita dapat berkongsi sama-sama . Betul tu, tumis dulu. Bila-bila perlu boleh buat berbuka. Alhamdulillah. Oh, luar biasa angin sedapnya. Sebab kunyit. Masuk, sebab kunyit dengar. Masuk, sebab kunyit. Kari daging, bila kita masak daging, tolonglah. Janganlah masukkan ikan. Daging . Satu. Dua. Tiga. Suruh besar. Suruh makan . Sebab kentang tak ikut pressure cooker tadi, Mila masukkan kentang. Nampak tak? Ni nampak tak? Air daging . Bila rebus tadi tak apa. Mila tak buang . Air daging dia. Adik ni hatinya mulia dan ikhlas. Tak ada kerja untuk share. Masya Allah. Terima kasihlah. Ya Allah. Yang berkata baik itu satu sedekah. Ya
Allah. Tahu tak? Dah sedekah dah. Ha. Kita ni kena cakap yang baik-baik. Ha. Kita kena menyukakan hati manusia eh. Kalau kita nak cakap tak baik pun kita PM tepi. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Air daging eh. Cantik tak? Cica lempeng kakak, abang, adik, mak, makcik. Cica lempeng kakak. Baru dia sampai sini, Milia. Ya ke? Maimun Mat Yusof. Kat mana tu? Sini tu kat mana tu? Kat mana tu? Okay, kita masukkan daging kita. Biar dia mesra. Ha, biar dia mesra. Nampak? Selamat berpuasa eh sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Milia tak tahu kalau Milia dapat live lagi. Milia bersyukur pada Allah SWT. Allah panjangkan umur Milia untuk Ramadan kali ini eh. Allah panjangkan umur Milia dan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT untuk berada pada Ramadan kali ini. Semoga Ramadan kali ini lebih baik amalan kita berbanding tahun lepas eh. Buat semualah. Nampak? Sebab tu Milia suka rebus dahulu. Jadi air ni kita boleh agak. Kuah dia kita boleh agak. Okey. Nampak? Akak Milia masuk kari campur kerisip boleh ke? Alamak, Kak Milia tak pernah buat sayang. Milia tak pernah buat. Cubalah kalau sedap ikut selera. Kalau kena selera keluarga, selera awak, selera mak. Bolehlah kan? Okey, sekejap eh. Nampak tak? Nampak tak? Assalamualaikum. Terima kasih share-share resipi. Dapat juga orang Singapura. Alhamdulillah orang Singapura. Raya nanti Mila nak pergi Singapura lah. Eh, boleh tak orang Singapura? Raya nanti Mila nak pergi Singapura boleh? Raya je Mila ada cuti kedai. Dah letak lagi sikit. Cukup tak? Agak-agak cukup tak kuah dia? Cukup tak? Cukup tak? Buah ni urat ni, ni urat ni. Ha, ni urat ni. Tengok eh. Susu cair, susu cair. Nampak? So, bismillahirrahmanirrahim. Sikit je. Tak payah banyak. Sikit saja. Kalau nak letak santan, siapa yang pakai santan letak. Nampak? Sikit saja. Cuka, cuka, cuka. Hei. Buka pula. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit tengok. Ha, nampak. Tomato. Okey, Mila terlupalah sayang, tomato ni. Sebab baik nampak atas meja. Terlupa. Tapi tak apa. Tomato memang lambat pun tak apa. Ya. Masuk sikit lagi. Lepas tu kita kecilkan api, biarkan dia mendidih. Tambah lagi sikit lagi lah. Okay. Nampak? Cik Mida kejap lagi nak kena cari garam. Sebab tak nampak pun batang hidung suami Cik Mida, garam habis. So letak garam eh. Okay lah. Sekian saja perkongsian Camilla hari ini. Ni tudung ni dia ada tanglung kat tepi ni tau. Camilla tak berapa minat ada tanglung ni tapi tak apalah dia memang dia datang macam tu. Okay. Apa tujuan letak cuka? Cuka kita letak untuk menahan daripada basi. Camilla adalah orang peniaga, Camilla seorang peniaga, memang mak bapa ajar. Kita ada kedai makan. Jadi bila kita masak kari, makan untuk bercandai kan, masak kari, masak kambing, untuk nasi biryani. Jadi memang letak cuka eh. Semoga dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin, orang amin. Sedapnya sampai dari kat Brunei. Terima kasih orang Brunei. Hai orang Brunei, terima kasih. Orang Brunei jangan lupa share supaya ramai lagi orang Brunei kenal Milia dan boleh dapat resepi Milia ni. Okey. Okey. Boleh saja kak, sila datang ke Singapura. Itulah rasa macam raya ni nak pergi Singapura lah. Sebab kedai tutup lepas raya, kita orang akan berniaga.
Lepas tu baru tutup balik. So okay Mila, lebih kuah tak apa. Mila lagi best makanan kuah banyak betul. So Ira, Ira, mana lempeng tadi? Lempeng, mari kita tunjuk lempeng Ira buat kat sana. Alhamdulillah. Terima kasih Ira. Pahala Ira. Okay. Ganti ayam boleh? Boleh. Ayam boleh, kambing boleh. Ini adalah lempeng. Aduh panas. Ambil bawah lah. Ini adalah lempeng, nampak? Lempeng lembut kan? InsyaAllah Mila tahu kalau sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT ni semua baik, semua bijak, semua pandai. Jadi kalau katalah, tengok kecairan dia. Kalau katalah sukatan Mila tadi 4, tak cukup lembut, cairkan sikit lagi. Cairkan sikit lagi, okey? Tadi 4 cawan kot. Dah 4 cawan, 3 cawan tepung, 4 cawan air, 4 cawan air, 1 kelapa parut. 1 kelapa parut, garam secukup rasa. Blend sampai halus. Telur 1 biji. Mila ingatkan. Telur 1 biji. Jadi kalau rasa nak tambah sikit air sikit lagi pun boleh. Okey? Okey. So Mila nak berhenti. Mila macam mana tak nak bagi daging yang keras? Mila pressure cooker dahulu. Mila ambil daging batang pinang ni. Dan kalau memang selalunya Mila memang keras tu Mila tak adalah. Rasanya Mila masak kat kedai pun, kat kedai bukan pakai daging batang pinang pun insya-Allah lembut. Jadi Mila minta kita doa sajalah ya Allah. Bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Ya Allah, bukan aku yang menyedapkan resipi ni, bukan kau. Semuanya dengan izin kau. Ya Allah, bukan aku yang melembutkan, bukan api yang melembutkan daging, tapi engkau. Semuanya dengan izin kau. Tau, itikad kena betul, jaga macam mana pun kita masak, macam mana pun api, semuanya dengan izin Allah SWT. Jadi kita minta pada Allah SWT. Mila pernah masak beri ya Allah, tak aku jauhkanlah aku dari sifat riak, ujub dan takbur. Mila pernah masak ribu daging. Pernah sekali tak empuk-empuk. Kalau Mila masak ada sekali tu empuk. Ada satu customer pelanggan Mila ni tak empuk. Jadi Mila surat-surat taubat, Mila minta ya Allah Tuhan ku tolonglah, ya Tuhan ku kau bantulah aku kau lembutkanlah daging ni. Kita minta pada Allah SWT, baling je garam. InsyaAllah Allah bantu kita sebab segala-gala apa pun dalam hidup ni adalah bantuan Allah SWT. Kalau bercerita pasal kebaikan Allah SWT rasa macam nak nangis So Kak Mila minta, Mila minta maaf sangat-sangat jika selama ni ada perkongsian Kak Mila yang tak suka, yang Kak Mila mencecer macam-macam ni. Orang yang tak suka tu Kak Mila minta maaf. Kak Mila tak berniat untuk menyakitkan hati sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Kak Mila ampunkan dosa sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Dan Kak Mila minta semua, semoga kita sentiasa berkasih sayang Semoga kita sentiasa berbaik-baik dan berkata baik itu adalah satu sedekah. Kita doakan semoga Ramadan kali ini lebih baik untuk kita semua untuk Kamila dan untuk sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Dan semoga amal kebaikan, kebajikan kita diterima oleh Allah SWT. Okey, kita berhenti kat sini sahabat-sahabat dirahmati Allah SWT. Kita jumpa lagi mungkin lepas bulan Ramadan Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Emilah Tam Yusin berhenti di sini. Terima kasih semua.